Halo. Oh, dan oke. Okay. Jadi sekarang ni kita orang keluar berempat. Bita ibu obviously sebab sekarang ni kita orang decide untuk jalan kaki. Pergi cari makanan. Sekarang ni kita nak pergi ke Mossy Forest. Berapa tu dong ni? Kau muah. Terus sekali dah. Terus kita orang plan nak naik. Cip. Oh, kena berhenti. Dan dia kata cost one person RM30. RM35. I don't know. Kenapa dia nama dia Mossy Forest? Obviously sebab dia tengok kan penuh dengan Mossy. So kita orang pakai tupah. Mom lagi teruk, ibu pakai heels. It's not good. Dia orang akan kotong tu sini sebab semalam dia kata hujan. But it's okay. Let's go. Di rumah kecil om putih singgah dengan tu dosa. Oh really? Oh wah. My girl, batuk pun. Mana pokok ya? Mana mana pokok ni? Belum bagi kat dia orang. Tiger ban. Ah, biasa je. Tadi ni daun tadi. Kita kenyek-kenyek kan dia. Untuk kita dapat that smell. Kembali ke sama lah. Ini. Mesti bau minyak. I don't do minyak ni. Kena kejar. Lari. Kejar kat dunia. Kayalan. Dah kotor lah suara kat dia. Supaya nampak kajik. Tosok kan? One by one. Aduh. What is that? Ya, pipin. Periuk kera? Periuk kera. Hey, what's up guys? Today we are at Mossy Forest. Don't forget anyone will like and subscribe. Kita tunggu orang lalu. For real. Hi. Hi, let's go ayah. Rina, sini Rina. Welcome to Mossy Forest. Sebab ibu tak nak naik. Ibu kena ambil kau buang bonyok ke bawah. Untuk apa? Oh, masak-masak sup ni. Memang spesies halia. Kalau dia berisi macam ni kita panggil spesies halia. Ya, utang punya tu memang kat luar padi. Sekarang ni pergi pasok je. Sebab ni spesies sikit. Ambil sendiri. Surabaya, aku kutip makan. Ya, bang. Ya. Buang makan bang. Tak sama spesies, hampir sama kan? Lain. Tak lain. Tapi banyak spesies yang... Dia macam ni macam strawberry. Tapi ada yang tu memang boleh makan contoh. Selamat datang ke Mossy Forest, Cameron Highland. Yeay! Welcome. Balik pun besok lagi. Tak boleh cuba tak? Nak izun ke? Cantik? Jangan boleh. Dua. Hai. Okay. So kita orang sekarang ni dekat kedai makan. Dekat Taman Sedia. Taman Sedia. Ada nak kalau kawan teman. Taman Sedia. Kita orang pilih nak makan dekat KMH.
sebab dengar kat sini ada stun yang sedap. Nasi lemak yang sedap. Thank you. Ayah adik je tak ada. Kita beli scone yang mumur je sebab dia orang tak minat sangat scone. Jadi scone. And then yang kuih mesti creamy. Panas lagi ok. Ada orang debate nak start bubur cream dulu atau jam. Adik bawa apa dulu? Kalau kamu bawa krim, jam. Krim lah dulu. Bismillah, kita rasa je. Kalau mari sini, kita nak beli hati. Tak siapa. It just with krim. Kalau nak tahu ni. Sudah lah. Das Karina. Ya. Dah. Bos siaplah bisa sekolah boleh. Tu tu lawa nak pergi ke tak ada tak ada. Siap bangun sekolah. Dah. Sudah anfon. Ini baru betul. Selama ni keras. Jatuh. Sekarang ni kita orang at the end of the holiday vacation, I don't know, the 2-day 1-night dekat Cameron. So sekarang kita orang dah nak balik. Sekarang tengah solat somewhere dekat Bumusang, I don't know where. Yes, Sungai Terah dekat masjid. Surprisingly, I am the one who driving home, back home, because saya dah KO. Which is something so rare, so long. Long lah. Angkat perjalanan kita balik ke rumah.